dah malas ni. Alright. Okay. Hai. Assalamualaikum. Kita bersama dengan Azbel dan juga Faiz Samidi. Yeah, Faiz Samidi. Amin jam bro. Cuti panjang macam mana? Benda-benda live very good. Yes. Oh, ada awet dapat ni di sebelah tadi tapi tak perasan. So go. Like Vivo. Zul Helmi, welcome. Dia nak kongsikan cerita lawak sikit. Bel, tidur ke? Dah tidur. Dah tidur, nampak lah lawak cerita dia. Faiz, tidur ke? Tak, dia ada weh. Wow, apa yang tu tak dia. What two?